Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in. Wattabi'ut tabi'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Islam adalah agama yang bersederhana. Islam bukan agama yang melampaui batas. Islam juga bukan agama yang meninggalkan segala suruhan-suruhan Allah Subhanahu wa taala yang akhirnya diubah. Sebab itu dalam Islam kita sentiasa disuruh beramal, kita disuruh supaya melakukan perkara kebaikan, tetapi dalam konsep bersederhana. Makna kekal konsep bersederhana tadi dalam amalan kita, walaupun memang kita digalakkan supaya beramal, walaupun kita memang digalakkan supaya menambah amalan, tapi dalam masa yang sama konsep bersederhana itu tetap juga ada dalam konteks amalan tersebut. Sebab itu dalam satu kisah, saya ingat mungkin biasa kita mendengar tentang suatu hari Salman Al-Farisi datang menziarahi saudaranya Abu Darda. Bila Salman sampai ke rumah Abu Darda, isteri Abu Darda tadi seolah-olah mengadu kepada Salman. Kata isteri Abu Darda, saudaramu Abu Darda seolah-olah sudah melupakan dunia ini, seolah-olah sudah meninggalkan dunia ini. Kata Salman, apa hal pula? Tak tahulah. Kemudian bila sampai makanan, Abu Darda bawa makanan untuk dibagi kepada Salman untuk jamu. Maka Salman pun kata, jemput makan sekali. Kata Abu Darda, tak, aku berpuasa. Kata Salman, tidak. Aku juga berpuasa, dan kemudian makan. Kemudian pada waktu malam, ketika masa untuk tidur, dilihatnya Abu Darda tak tidur. Maka Salman berkata, tidurlah. Dia kata, tidak, aku akan berjaga malam. Tidak, tidur dahulu, kemudian nanti bangunlah pada waktu malam. Sebab itu kita nak sebutkan bagaimana Nabi SAW menyatakan, sambungan kepada kisah tadi, bahawa inna li rabbika alaika haqqah wa li nafsika alaika haqqah wa li ahlika alaika haqqah fa'ti kulladhi haqqin haqqu. Sebab itu pada Allah Ta'ala ada hak. Allah ada haknya untuk kita menyembahnya, kita beribadah kepadanya, kita berpuasa, kita solat, kita bersedekah, kita melakukan kebaikan, melakukan ketaatan. Itu hak Allah. Sebab itu kita kena penuhkan. Allah Ta'ala menyuruh kita meninggalkan yang mungkar, itu haknya, maka kita buat. Allah Ta'ala merintahkan kita untuk melakukan amal-amal ketaatan, itu hak Allah Ta'ala, maka kena buat. Tapi pada masa yang sama, Nabi SAW suruh kita meraihkan hak diri kita juga. Wali nafsika alaika haqqa. Kan untuk dirimu juga ada hak, raihkan. Betul kita disuruh untuk beramal, tapi ada masa untuk berehat. Kita disuruh untuk berjuang, tapi ada masa juga untuk kita memberi ruang kepada tubuh kita. Ada masa untuk tubuh badan kita, ada masa untuk jiwa kita. Kerana diri kita juga ada hak yang perlu kita raihkan. Jangan berjaga sepanjang malam sehingga kita tidak tidur, berpuasa sepanjang hari sehingga tidak makan. Sebab itu hak pada tubuh badan kita mesti kita bagi. Ini nak menunjukkan kesederhanaan Islam. Islam tidak suruh supaya kita beramal sehingga menyakitkan diri sendiri. Kan? Duduk lama-lama sampai sakit kaki. Tak, bukan kerana begitu. Kan? Duduk Quran, baca Quran lama-lama, dah sakit kaki, duduk juga, tahan juga. Tak, luruskan kaki. Kan? Berehat sekejap, berhenti. Kemudian luruskan kaki, dan kemudian sambung. Tak ada masalah. Sebab itu, ada hak untuk tubuh badan kita, kita kena raihkan. Oh tak, aku mesti duduk juga, Quran aku kena baca. Tak. Ada hak dia berhenti, mata pun ada hak. Semua ada hak dia. Jadi rehatkan. Kemudian sambung balik, teruskan kita dengan hak Allah Ta'ala. Begitu juga, bukan kita sahaja perlu meraihkan tubuh badan kita, tetapi juga isteri kita, anak-anak pun ada hak.
Sebab itu saya nak menyerulah kepada sidang penonton sekalian, orang yang suka melakukan kebaikan, ini suatu yang cantik. Ya, kita sayang kepada orang yang macam gini, kita suka kepada orang yang begini. Tetapi pada masa yang sama kita kena meraihkan hak orang lain. Ya. Ada masa tuan-tuan ke masjid, jangan duduk sampai 24 jam ke masjid, tak balik-balik. Anak di rumah pun nak minum, makan susu pun tak ada, pasal bapa di masjid tak habis-habis lagi, duduk di masjid 24 jam. Kan? Ini suatu perkara yang mengesampingkan hak orang lain. Sebab itu kata Nabi, fa'ati kulladhi haqqin haqqu. Bagi setiap yang berhak itu haknya. Anak-anak ada hak dia, isteri ada haknya. Suami nak berjaga malam sekalipun, bagi hak isteri. Kan? Ada masa untuk isteri juga. Ada masa untuk bergurau senda dengan isteri. Nabi SAW juga bergurau senda dengan isteri. Walaupun Nabi seorang Nabi pejuang, Nabi juga berjuang di medan jihad. Tapi kadang-kadang kita bila jadi seorang pejuang, kita langsung tak ada masa nak senyum kepada isteri pun tak ada. Kita nak bergurau senda dengan isteri pun sampai tidak ada ruang. Lepas itu bagi hak dia. Jadi isteri pun juga ada rasa dia sebagai seorang isteri. Dia juga rasa sebagai seorang isteri yang punya suami. Dia juga rasa sebagai seorang wanita yang duduk di sebelah seorang pejuang. Dia juga rasa bahawa dia dihargai. Sebab itu setiap orang mesti dapat hak masing-masing, dan kita mesti meraihkan hak setiap yang berhak. Maka berilah setiap yang berhak itu haknya. Mudah-mudahan kita akan dapat dilihat lebih sederhana dalam kehidupan dunia kita, dalam kehidupan beragama kita. Kerana sebenar hakikatnya Islam bukan agama yang begitu ekstrim dalam soal beribadah, sehingga meninggalkan hak-hak kemanusiaan. Islam bukan agama yang begitu ekstrim dalam soal beribadah sehingga manusia memisahkan kehidupannya daripada masyarakatnya. Mudah-mudahan kita dapat memahami konsep agama ini dengan lebih jelas, dan pada masa yang sama kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.